Awak muda lagi ke daripada saya. Tak juga. Kalau saya muda dari awak, macam mana? Eh, saya tak kisah tua ke muda ke apa. Kalau awak lagi muda daripada saya, kalau dah saya dah tua nanti awak boleh jaga saya. Aidah, sudah, Aidah. Taklah saya lagi tua awak, saya umur 22. Ah. Okay, bang. Hai! Hei! Asyik jam, saya dah tak susah dah tak? Hei, hai. Awak. Hei, macam... Saya kenal kan? Tapi, kat mana? Aduh. Aduh. Oh, malam tadi saya berhentikan awak. You serious? Awak tengah kerja ke tu? Awak, kenapa senyuman awak manis sangat eh? Sebab jumpa awak lah. Itulah tu, saya pun tak boleh lah macam ni. Wah, aduh. Saya tengok awak kat stream kan, tapi bila tengok macam kat moment ni, betul-betul lawa lah. Saya tengok kat stream, lawa. Tengok betul-betul kat depan ni, lagi lawa. Aduh, setiap normal. Kalau kita jumpa depan pun? Kalau jumpa depan lah, rasanya, tu, ajak eating terus pergi makan. Ya. PKP lah. Ni awak main game apa? Saya main game. Dia tak main game. Saya selalu di game. Tak apa, saya boleh mengubati. Instagram. Boleh nak Instagram ke? Aida! Ya. Dia ada boyfriend ke? Dah lama single. Tunggu orang masuk je ni. Aduh, ya kau. Aduh. Tapi... macam mana Lia, aku nak geron lah Lia. Aduh, macam mana Lia, aku tak tahu macam cakap apa. Lia, tolong lo Lia. Aduh, janganlah pergi mana-mana, sini lah. Saya warak awal macam ni lah, biar nampak handsome sikit kan Lia. Okay. Mana Lia? Buat cara-cara nak ngorak sikit. Hai awak. Hai. Buat apa tu? Aduh, terpanah. Terdepan. Aduh, mamai ada sewak baju hitam. Baru sampai jodoh. Ni. Nak cakap kombong. Ya awak. Eh, serius awak. Awak crush saya awak. Baby nombor 2 semua. Awak. Kenapa saya punya bawa? Awak kan... kenapa suka? Dulu, sekarang tak ada. Oh, macam tu. Sebab awak dah ada orang lain. Tak. Jadi awak seorang je. Saya kekosongan. Saya tak boleh tunggu awak lama-lama. Oh, macam tu. Kahwin je. Jangan nanti ada orang serang nanti. Bahayalah awak. Taklah awak. Saya tak mampu nak bagi awak sniper. Saya tak mampu nak kill awak. Saya mampu untuk kawin empat awak. Tak apalah. Bagi kat umum balik. Awak please. Tak deh. Terlajak kata tak boleh di patah balik. Terlajak perahu boleh ditunggang terbalik. What? What the fuck? Manusia semua pernah buat kesilapan. Tak apa. Awak tolong. Peluang kedua nanti. Sekarang ombong. Awak nangis dulu, nanti saya pujuk awak, okey? Lia? Ya. Kembali-balik ke kita. Sebenarnya, Lia kan? Lia kan lama single kan? Lama tu. Tunggu-tunggu orang. Tunggu-tunggu orang tapi tak dapat lah yang... Dia macam ni. Dia tak jumpa yang sesuai atau dia selalu tersakiti atau macam mana. Dia macam tak tu. Jumpa yang sesuai. Oh. Dia tak memilih tapi itulah. Antara ciri-ciri yang Lia suka macam mana? Kenapa nak tanya ciri-ciri? Dia dah depan mata. Oi, dia aduh day. Dia oi, jangan gitulah, astaga. Ya Lia. Ya saya. Lia sebenarnya duduk mana? Selangor. Selangor dekat je. Selangor dari mana? Bangi. Dekat betul ke? Jauh juga tu Bangi. saya kat Kelang, awak kat Bangi. Saya kat ujung Selangor, awak pun kat ujung Selangor. Dia macam
penjuru lah macam tu. Tapi PKP memisahkan kita. Walaupun PKP memisahkan kita, tapi kita takkan terpisah macam tu, faham tak? Ya, sebab sebenarnya kita dah jumpa banyak kali, cuma tak ada masa nak berborak, betul? Betul. Lia umur berapa, Lia? 19. Okey tu, saya cuba tanya umur saya berapa? 21. Serius, 21? 20? Ah. Okeylah, 20. Boy, betul tak, ke? Eh, tak, tak betul. Tapi awak suka lelaki umur 20 eh, macam tu? Yang atas tahun dari awak ke macam mana? Awak muda lagi ke daripada saya? Tak juga. Kalau saya muda dari awak macam mana? Eh, saya tak kisah tua ke muda ke apa. Kalau awak lagi muda daripada saya, kalau saya dah tua nanti awak boleh jaga saya. Taklah, saya lagi tua awak. Saya umur 22. Sebenarnya, kalau awak dibagi pilihan lah, awak nak Aul ke atau saya? Ini betul-betul lah, betul-betul. Yang serius, dari hati ke hati. Awak lah. Lanya. Dia pilih anda. Hold up. Wait a minute. Awak lah. Dia cakap kau terlalu handsome untuk dia. Eh, gilanya. Oh, gitu. Cuba kan awak kata awak cakap dengan dia. Boleh tak? Ke awak tak nak? Atau awak nak cakap dengan saya je? Saya tak nak cakap dengan ex dah. Oh! Dia nak cakap dengan ex dia? Tak nak! Kenapa tak nak? Saya tak nak cakap dengan ex saya. Oh. Ex saya dah bahagia. Dengan siapa? Oh, awak pernah kabar dengan dia dulu sebelum ni? Astagfirullahaladzim. Dia tak sampai. Tapi oh, saya hampir, anggap dia ex lah. Hampir lah. Hampir. Oh, ini drama Cheryl. Kita abaikan dulu orang yang ketiga. Kita dulu. Sebab kita dah banyak kali jumpa dah. Banyak event dah kita dah jumpa sekali. Okay. Okay. Kita sebenarnya... Kita macam ni lah awak. Kita tak tahu nak cakap apa awak. Tapi saya seorang yang pemalu tau. Saya pemalu. Dan awak pun tahu saya ni orang pemalu. So apa kita awak cadangkan apa kita nak buat sekarang? Oh, saya kena start dulu lah. Awak cadangkanlah apa yang kita harus buat macam tu. Tak apa, nanti saya DM awak. Okay, awak dah DM saya, serius lah. So sekarang nak macam mana? Kita stop conversation ke macam mana? Itulah saya tanya, awak main game apa? Saya tak reti main ML. Oh, nak main ML kan saya? Saya main ML awak. Saya tak reti. Nak awak segi dia awak lah. Awak dengan apa awak? Saya dah uninstall lah awak. Macam ni. Awak dah install ML, awak main PUBG je lah. Saya tak power main PUBG, apa kata awak kira saya main PUBG? Boleh. Boleh. Jaga awak. Saya tak mampu lah nak carry awak sampai chicken, tapi setakat jaga awak tu saya boleh. Astagfirullahaladzim. Awak ada ciri-ciri wanita yang baik tau. Awak ingin menjaga saya walaupun awak tahu saya ni tak hebat. Gilanya bah. Macam ni, awak lepas ni awak DM saya idea awak, kita main sama-sama, okey? Boleh? Okey. Tak apa lah, nanti kita jumpa, okey? Okey, kita jumpa, okey? Bye-bye, saya wak. Saya DM awak tau. Okey. Alright, saya DM. Saya tunggu. Alright, bye-bye. Mau sikit. Mah. Alright.